Hai, Assalamualaikum, saya Syafiq kepada Bangsa mekanikal Jadi kita dah nak pun masuk tahun 2026 Rasanya bila korang tengok video ni memang kita dah masuk tahun baru Jadi nak masuk tahun baru maksudnya kita ada banyak motor baru nak masuk pasaran Malaysia Sebenarnya ini adalah video bahagian kedua Sebabnya banyak sangat motor nak masuk Malaysia Jadi korang pastikan pergi tengok yang bahagian satu dulu Yang tu ada 10 motor, yang ini pun ada 10 model baru Jadi tak nak simpan banyak, jom kita mulakan terus dengan nombor satu jadi, nombor satu kita ada arik Gobi 250. Ya, kat bahagian satu kita ada arik Touch 250. Kedua-dua skuter Maxi ni berkongsi enjin yang sama cuma fungsi dan design dia sedikit berbeza. Kalau Touch tu memang skuter Maxi gaya urban, Gobi 250 ni pula adalah skuter adventure. Tapi enjin sama, 249cc, single cylinder, 22 horsepower dan 23. 0.5 Newton meter torque. Features dia pun berkongsi banyak feature yang sama. Jadi ABS, traction control dan juga adjustable windshield. Beza dia pada touch windshield dia korang boleh adjust secara elektronik dengan menekan butang. Yang dekat Gobi ni pula hanyalah secara manual korang kena tarik sendiri ah. Jadi itu jelah beza dia. The rest masih lagi sama lampu LED screen TFT dia ada dashcam dan juga tangki 11 liter. Cuma dekat touch 250 dia punya under seat storage dia Boleh adjust Maksudnya korang boleh tekan Supaya dia boleh jadi lebih besar Untuk expand lebih besar Tapi dekat Kobe ni Tidak ha, Jadi storage dia Sedikit kecil lah Tapi harga dia Mahal sikit Berbanding Touch 250 Yang tu RM13,888 Yang ni RM14,000 888. Kenapa mahal? Sebab features dan design dia datang dengan rim lidi dan sebagainya. Jadi sebab itulah harga dia mahal sikit. Tapi design dia kalau tanya saya, saya prefer Gobi ni daripada Touch. Dan seterusnya, kita ada Arik 400 GS. Jadi Arik memang satu jenama yang semakin meningkat naik lah. Dekat pasaran Malaysia, kita dah ada Arik 318 GT tak lama nak datang Arik Touch 250, Gobi 250. Tapi yang ni paling menarik, Arik 400 GS. Ni sebenarnya skuter yang dibangunkan bersama pihak Enforce. jadi ada input daripada Enforce dengan Arik bagi menghasilkan skuter adventure ni. Dia akan bersaing dengan Zontes 368G dan Honda ADV 3. 3650. Beza dia sisi dia besar sikit. Kalau 38G 368 sisi, yang ni 369 sisi. Dia menawarkan sekitar 33.5 horsepower dan 38.3 newton meter torque. Sebenarnya waktu skuter ni dilancarkan di China, kami hadir di situ. Ini adalah basically adalah debut global. Dia masih lagi dalam proses atau peringkat prototype. Jadi model yang siap sepenuhnya belum ada lagi. Jadi features detail dia kurang kami dapat tahu tapi apa yang kami boleh kongsikan kat sini berdasarkan motor yang kami tengok pada waktu tu dia ada ABS, screen TFT, fog USD, lampu LED dan sebagainya yang best windshield dia juga adjustable sama macam yang ada pada Honda ADV350 skuter ni dibangunkan bersama antara pihak Arik dengan Enforce jadi segala features design dia memang ikut cita rasa rakyat Malaysia bila nak lancar kemungkinan pada lewat tahun 2026 tapi kalau rasa nak tunggu Ari 400 GS tu lama sangat, jangan risau korang boleh beralih perhatian kepada Voge SR 450X skuter adventure pertama keluaran Voge yang ni features dan spec dia best especially engine dia. Sebab kebanyakan skuter adventure lain segmen sub 400 cc ni engine single cylinder. Voge SR 450X ni engine dua silinder parallel twin 398 cc menawarkan sekitar 41.85 horsepower dan 42hp Newton meter talk. So technically bagi segmen ni dia adalah skuter adventure yang paling berkuasa sekali. Features dia pun banyak dari ABS, tire pressure monitoring system, traction control, TFT 7 inci yang memang sebenarnya sangat besar dan sangat-sangat cantik. Dia punya suspension dia pakai KYB, brake j depan, Nissin pula dekat belakang. Tangki pun besar 18 liter jadi kalau nak pergi ride jauh memang tak ada masalah. Dan yang paling best ada seat storage dia boleh muat dua helmet. Satu helmet full face dan satu helmet chat atau helmet open face lah yang tu features yang paling penting sebenarnya so, motor ni memang dah motor dah siap bukan prototype Vosch dah pun debut motor ni di EICMA 2025 pada bulan November yang lalu ha, jadi motor ni kita mungkin akan dapat tengok seawal bulan March bulan Jun nanti seterusnya nombor 4 kita ada Aprilia Tono 457 ya motor ni sebenarnya kita agak lambat. Sebenarnya kami dah tengok motor ni sewaktu debut global di AIMA pada tahun 2024. Tapi kami jangka motor tu akan masuk pada tahun 2025 tapi sayangnya tak ada kabar berita. Jadi kami rasa motor ni akan masuk pasaran Malaysia pada tahun 2026. Dia kongsi platform yang sama dengan Aprilia RS457. Enjin 2 silinder, 47 horsepower, 43 Newton meter torque. Spek dia pun best Fork upside down 41mm Brake dia pakai brake by brake Dan dia ada ABS Tangki dia pun agak besar 12.7 liter Dan yang paling penting Datang dengan screen TFT Tapi winning point sebenarnya Aprilia Tono 457 ni adalah design dia Memang design dia agak unik Design dia bukan ikut design Motor Jepun, Motor China So image atau DNA Aprilia tu Masih lagi ada Cumanya Kita tertunggu-tunggu harga dia Hopefully harga dia mampu milik lah Alamak bang, daripada tadi sembang motor naked, motor sports bike, motor skuter, motor-motor untuk kaki off-road tak ada? Ada! Kawasaki KLE 500, motor serba baru daripada Kawasaki. Ya, yeah, kami dapat info yang motor ni akan diperkenalkan pada tahun 2026 untuk pasaran Malaysia oleh pihak Modena jadi spek dia pun saya suka sebab dia dikuasakan enjin yang sama yang ada pada Kawasaki Eliminator Ninja 500 dan juga Z 500 enjin parallel twin 451cc, 51 power dan 42.6Nm enjin ni pada saya untuk entry level, untuk orang yang nak belajar bawa motor, ini adalah the best enjin yang korang boleh dapat dalam pasaran motor ni frame dia baru rim 21 inci depan, 17 inci belakang dan kalau tengok specs dia, dia akan bersaing dengan CF Moto 450 MT memang sangat-sangat popular sekarang ni sebab harga dia hanya RM28,000 jadi kalau moderna atau Kawasaki boleh place harga dia lebih kurang macam tu dan kita akan menyaksikan satu persaingan yang sengit di pasaran Malaysia. selain daripada tu juga, dia datang dengan suspension KYB ABS dia switchable, switchable maksudnya korang boleh turn off especially untuk korang yang nak main off-road Tangki dia pun agak besar 15.8 liter. Cumanya ketika Kawasaki premier video teaser motor ni semua orang ada satu pertanyaan lah. Sebab apa? Sebab dalam video tu ada tunjuk bila motor ni lompat dan dia hit the ground, dia punya ground clearance tu memang tak berapa nak bagus lah. Walaupun dia motosikal dual purpose tapi kalau nak lehenyak off-road yang heavy off-road memang mungkin tak sesuai. Mungkin korang kena tukar suspension dan sebagainya. Tapi motor ni overall design dia memang sangat-sangat cantik. Seterusnya nombor 6 kita ada motosikal yang saya rasa ini antara peminat sports bike paling tunggu-tunggu sekali. Kita ada KTM 990 RC R. Ha, ini sebenarnya motor yang sangat-sangat ditunggu-tunggu especially bagi peminat KTM sebabnya kali terakhir KTM ada full size sports bike adalah pada tahun 2015 menerusi 1190 RC8 motor tu memang sangat-sangat best motor tu memang sangat-sangat unik sangat berkuasa pada era dia tapi Selepas 10 tahun, memang KTM tak ada motosikal sports bike yang bersaiz penuh ni sehinggalah mereka melancarkan KTM 990 RCR yang ni dia kongsi enjin sama yang ada pada 990 Duke cumanya mereka dah mapping ECU tu dah berubah sikit supaya high end power dia jauh lebih tinggi dan dia datang dengan subframe yang baru dan sebagainya enjin dia tu memang sendiri dah ringan hanya 57.2mm kilogram sahaja dan menawarkan sekitar 128 hp dan 103 Nm top. Yes, mungkin korang dengar alamat bang 128 hp je. Macam tak cukup bagus je sebab Paling gali V2 yang edisi sebelum ni Before dia tukar kepada Engine V2 yang baru ni Menawarkan sekitar 155 horsepower well, Dalam motosikal atau segmen sport bike ni Kita tak perlu bercakap tentang horsepower saja Kita cakap tentang power to weight ratio Motor tu ringan macam mana Yang tu semua menyumbang kepada Kelajuan motosikal Dan yang paling penting of course skill Rider Tapi yang best motor ni Features dia memang sangat-sangat wow. Saya paling suka dia punya screen sebab dia pakai TFT touch screen. Ha, dia jenis kurus macam saiz pembaris tu tapi korang boleh sentuh saja tak perlu nak guna butang dan sebagainya. Features pun best dia ada cornering ABS, wheelie control, quick shifter dan banyak lagi. Pada saya bagi tahun 2026 kita mungkin sedang tengok motosikal sports bike paling best bagi segmen sub 1000 cc. Tapi korang mesti tanya, bang, dah cerita pasal sports bike, adventure bike, skuter dan sebagainya. Tak ada ke untuk macam saya yang jiwa cruiser, yang suka santai, yang tak berapa nak laju sangat tapi nak sesuatu yang berkuasa, bunyi pun sedap. Well, kami telah pun pergi ke China sebelum ni dan test motor ni. Ini dia nombor tujuh, kita ada Benda Dark Flex 950 V4. Ya, yeah, ini adalah motosikal paling berkuasa pernah dihasilkan oleh Benda. Technically, ini adalah paling power sekali ya lah dalam portfolio benda, engine V4 948cc Maksudnya 4 silinder lah 108 horsepower dan 85 newton meter top Yang best dia Engine ni dia ada satu fungsi yang dia beri nama Rear Cylinder Activation Dan yang mana sistem ni ada diguna pakai pada Ducati Panigale. Galit So apa dia Rear Cylinder Activation ni? Maksudnya bila korang dalam keadaan idle Atau korang berhenti di traffic light dan sebagainya Belum bergerak Hanya dua silinder saja yang akan berjalan Lagi dua tu akan berhenti ha, Jadi fungsi ni adalah untuk mengurangkan haba yang dihasilkan oleh enjin dan seterusnya adalah untuk menjimatkan minyak bayangkan, features yang ada pada motor Ducati harga beratus ribu tu ada pada Benda Darkflag 950 V4 ni yang paling best, motor ni top speed dia boleh pergi lebih 200km sejam dan features dia ada ABS, Traction Control, Slipper Clutch semua features yang ada, yang modern, semuanya ada pada bandar-bandar Flag V4 ni ya. Eh. Paling best dia tak pakai final drive dia bukan dia pakai rantai. Dia pakai belt. Ha jadi riding experience, riding ergonomics dia memang feeling-feeling macam motor cruiser Amerika. Seterusnya nombor 8. Ah yang ni berita baik untuk peminat Honda dan juga motosikal retro roadster. Yes, kita ada Honda CB 1000F atau CB 1000F motor retro yang sangat-sangat mencuri tumpuan sewaktu di EICMA Tahun 2026 memang kita akan lihat banyak kemunculan motosikal motosikal retro ni okey so sejarah motosikal CB ni dah berjalan sehingga 65 tahun bermula dengan CB 750F pada era 80-an jadi dia kongsi enjin yang sama enjin Ford Inline dengan Honda Hornet 1000 i ha, enjin yang sama so ini adalah platform serba baru dibangunkan Honda beza ni Honda dah retune balik yang ni menawarkan sekitar 122 HP dan 103 Newton meter torque Features dia pun best Datang dengan Showa Separate Function Big Piston Fork 41mm Fully Adjustable Brake dia pakai brake Nissin Sebenarnya kalau pakai brake Brembo lagi bagus Tapi tak takpelah Nissin pun dah cukup bagus Untuk peminat roster Gaya retro Tahun depan kita akan saksikan Kemunculan Honda CB1000F ni Di pasaran Malaysia tapi kalau korang tak minat motosikal retro, nakkan sesuatu yang lebih sporty, lebih moden, especially untuk korang kaki touring, jangan risau. Nombor 9 kita ada Honda CB 1000 GT yang ni juga adalah model serba baru. Kongsi platform yang sama yang ada pada CB 1000 Hornet, CB 1000 F engine. Ini adalah enjin daripada CBR Fireblade 2017 plus. ya, Enjin yang sangat-sangat popular tu Honda guna balik pada CB 1000 GT ni, CB 1000 F dan juga CB 1000 Hornet. Beza dia tuning dia. Yang ni menawarkan 148 horsepower dan 102 newton meter torque. So rendah sikit je daripada Hornet. So technically kalau korang nak performance macam Honda Hornet tapi nak lebih selesa dan CB 1000 GT ni adalah jawapan dia. Berbeza spek dia lebih tinggi pada CB 1000 GT ni sebab dia ada 6 axis IMU yang CB1100 tu tak ada, ha, itu sayangnya Jadi bila dia ada 6 axis IMU, korang dapatlah menikmati features macam cornering ABS, lean sensitive traction control dan sebagainya Motor ni juga datang dengan 5 riding mode, ha, jadi korang suailah nak adjust ikut nak ride jauh ke nak ride dalam bandar dan sebagainya Dan yang paling best dia punya suspension, dia datang dengan electronic suspension daripada Showa Jadi electronic suspension ni memang satu fungsi yang sangat-sangat premium sangat-sangat best kalau kau tahu nak adjust dan sebagainya memang benda ni satu feature yang sangat-sangat membantu. Selain daripada itu datang juga adjustable windshield dan juga tangki yang agak besar 21 liter. Bila motor ni nak masuk, kami belum tahu bulan apa tapi yang pasti memang akan datang pasal Malaysia pada tahun 2026. Alamak abang daripada tadi sembang semua motor yang 800,000, 100,000 -10 yang mampu milik ada tak untuk golongan marhain. Ada. Kita nombor 10 ada Latin 190. Ini adalah technically kapcai cross slash skuter yang akan masuk pasaran Malaysia. Sebelum ni, kami ingat motor ni akan dibawa masuk oleh pihak Aveta. Rupanya selepas mendapat info terbaru, motor ni akan dibawa masuk oleh pihak M-Force. Ini adalah skuter atau kapcai cup, cup cross 190cc. Kenapa saya asyik berbelit lidah cakap skuter well, ni saya nak cerita dia enjin 188cc double overhead cam menawarkan sekitar 20.1 hp dan 18 newton meter torque so kalau tanya saya ini adalah cup cross yang paling berkuasa yang korang boleh dapat dalam pasaran nanti cumanya kalau segmen lain contoh daripada Aveta kita ada Ranger Max dia pakai enjin yang memang conventional motor dan sebagainya yang ini dia pakai CVT maksudnya dia fungsi macam skuter tapi design macam cup cross so dia hanya operasi twist and go macam skuter sahaja ha, yang tu yang buat paling best lah so untuk korang yang lebih nak santai tapi nak lebih power dan Latent 190 ni mungkin menjadi pilihan features dia pun banyak dia ada ABS, traction control yang mana kedua-dua ni korang boleh turn off Tire pressure monitoring system pun datang secara standard tangki pun agak besar 10 liter jadi ini antara model yang saya rasa memang ditunggu-tunggu pasaran di Malaysia sebab ramai yang kata memang sekarang semua orang nakkan fungsi macam just twist and go macam skuter ha, so ini adalah solusi untuk permintaan korang tu ha, jadi nampak 10 model baru yang bakal masuk pasal Malaysia tambah dengan yang video bagian satu technically kita ada 20 atau lebih 20 model baru akan masuk pasal Malaysia. Sebenarnya, boleh ikutkan selain daripada senarai ini ada banyak lagi motor baru. Cuma yang ini antara beberapa model yang kami dapat kenal pasti akan masuk pasal Malaysia pada tahun 2020. 26 nanti dan tahun 26 kita akan menyaksikan lebih banyak model baru sebab kita akan ada macam-macam event macam Malaysia Motorcycle Show lah, Enforce Motor Show lah so kita akan tengok dengan lebih banyak lagi model baru yang akan disajikan untuk pasaran Malaysia jadi antara kesemua yang kami kongsi ni mana yang korang rasa Paling ditunggu-tunggu. Ha, cuba komen dekat bawah. Okey. Jadi itu saja yang kami boleh kongsikan dalam video kali ini. Seperti biasa jika ini kali pertama di channel kami. Jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng. Serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok.